Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hmm, hari ini cikgu akan menerangkan mengenai tips reka cipta SPM 2025. Jadi okay, untuk bab 1 tingkatan 4, pengenalan pastian kepada reka cipta, kita fokus kepada perkembangan reka cipta dalam pelbagai bidang Ah uh, kalau ikut gambar, uh, diberi gambar contohnya, uh, jadi awak jawab A, itu bidang apa? Bidang pengangkutan. Macam tu eh. B bidang pembinaan si bidang komunikasi Jadi terma ini kena betul-betul tepat Dan jangan tukuk tambah okay, Seterusnya fokus juga kepada teknologi tenaga lah Sebab tak pernah kau lagi ni Tenaga yang boleh diperbaharui dan tidak boleh diperbaharui ya. Kena tahulah tenaga boleh diperbaharui Contohnya angin, air, suria dan sebagainya Okey, seterusnya takrifan RC. Takrifan dan RC ada tiga eh, iaitu inventif, inovasi dan kreatif, kreativiti. Jadi ikut uh, definisi seperti soalan ni, jadi kita peletakkan dia contoh berupaya mereka cipta suatu benda atau suatu, suatu yang baru dan berdaya cipta, jadi adalah jawapannya in inventif, mampu dan boleh mencipta berdaya, berdaya kreatif, kreativiti dan inovasi. Jadi macam itulah soalan dia. Okay, selain tu kita juga fokus kepada ciri-ciri mereka -ciri ciptalah Jadi terma-terma seperti empati, imperatif, perseptif Yang pelik-pelik ni maksudnya kena tahulah apa maksud dia sebenarnya okay, Untuk bab 2, asas reka bentuk dalam mereka cipta ada elemen dengan prinsip Jadi kat sini kalau soalan ini adalah mengenai garisan-garisan terletak pada elemen Ha, jadi awak kena tahu elemen ni ada garisan rupa bentuk jalinan ruang warna dan nilai. Cara nak mengingat numeric masing-masing. Jadi kena tahulah apa cara nak mengingat masing-masing lah. Okay, seterusnya kalau dalam dari segi prinsip akan diberi gambar ataupun produk lah. Ha, produk tu mungkin dibagi gambar apa-apa produk lah. Jadi dia suruh menyatakan apa yang terkandung dalam apakah prinsip yang terkandung dalam produk ataupun gambar tersebut. Seperti contoh soalan ni lah. Yang kita tahu prinsip kesatuan imbangan penekanan pergerakan corak kontra rentak dan corak. jadi terma ni pun kena betul jangan tukuk tambah. Okey untuk bab tiga faktor pemilihan reka bentuk dalam RC. Kita tahu faktor pemilihan reka bentuk ni ada 12 ni kan. Okey jadi fungsi ergonomi ini pun bergantung kepada cara awak ni nak mengingatnya. Okey jadi diberi akan dia beri satu kerusi ataupun apa-apa saja produk. Jadi fokus kepada a uh, faktor peminat rekabentuk berdasarkan produk. Uh, kalau macam ni awak contoh uh, ada roda, ada roda ataupun ada pelaras ni boleh memudahkan apa untuk mesra pengguna. Ingat kata kuncilah mesra pengguna ni yang mudah. Uh, kan, ergonomik yang selesa kan. Uh, macam tu. Okey. Uh, kemasan ni bukannya aktiviti mengemas eh. Kemasan ni spray, uh, mengecat, meng menggilap, semua tu lah. Okay. Okay, terus kelestarian ni apa? Kelestarian ni uh, yang tidak ditelan zaman. Jadi, ataupun soalan boleh bagi fokus kepada ditunjuk gambar uh, apa ni orang kata tempat duduk ni Mungkin bahan ha? Jadi kita kata dari segi bahan ha, uh, Macam tu Kalau dari segi keselamatan dekat part mana keselamatan macam tu okey Baiklah ini ada sedikit nota mengenai faktor pembinaan kebentuk ah jadi kalau fungsi ah kepada manual semi auto rupa bentuk adalah pasal rupa bahan adalah dari segi sifat bahan dia kos ergonomik dari segi selesa serasi semua orang oh boleh tengok balik kat sini kalau nilai komersial ni adalah sesuai untuk mass production yang boleh dihasilkan dalam kuantiti yang banyak Kelestarian, peredaran zaman seperti yang cikgu cakap tadi lah, ha, ni contoh yang untuk kaedah meningat okay, Seterusnya faktor pemilihan tempat pemasaran pun perlu diambil kira juga lah untuk tahu juga lah apa faktor pemilihan uh, bagi tempat walaupun tahun lepas dah keluar Okey, faktor uh, penentuan harga jualan pun sama. Okey, bab empat pengenal pasti masalah. Uh, dia punya tips adalah kenalpasti penyataan masalah, latar belakang, kata kunci dan kesan akibat ini adalah dalam penyataan masalah kan jadi ini contoh penyataan masalah diberi uh, boleh cakap tiga perkara penting ni adalah apa latar belakang, kata kunci dan kesan akibat boleh juga Uh, untuk latar belakang, mana empat latar belakang? Latar belakang ialah azaman merupakan seorang pemancing. Uh, pemancing, oh, contoh. Kata kunci, apa kata kunci? Kata kunci masalah. Uh, mata kail berterabu. Uh, macam itulah. Kesan dan akibat dia apa? Uh, menyebabkan dia terpaksa mengganti yang baru. Uh, contoh. Itu menyebabkan kos lah. Okey, seterusnya. Bab lima, penyelidikan dan kajian produk. Kita tahu penyelidikan dan kajian produk yang awak belajar, awak buat dalam folio aspek kajian kan. jadi kelas kami ialah produk sedia ada dan ini adalah daripada yang ini daripada produk sedia ada yang ini daripada subjek bahan rujukan. Bahan rujukan ni ada tiga flora dan fauna dan bentuk geometri. Tapi ni kajian ni awak sebut direct je lah eh. Okay, persembahan data dan maklumat kena tahu dalam bentuk jadual, senarai, carta dan graf Kaedah kajian ada lima, soal selidik, pemahatian, pengalaman sendiri, juga media cetak dan elektronik Dan teman buah yang biasa kita buat ialah soal selidik Untuk bab enam, penjanaan idea Penjanaan idea kita fokus kepada teknik pemikiran lah, ya. Jadi kena tahu penyataan-penyataan uh, uh, seperti soalan sebelah ni seterusnya untuk uh, mockup kena tahu ciri-ciri model ulukan statik tidak berfungsi uh, reka bentuk sebenar 3D dibuat secara tidak berskala dan tidak mengikut saiz yang sebenar okey so kepentingan membina model ulukan pun kena tahu juga uh, jawapan-jawapan dia -jawapan lah dapat membantu melihat gambaran sebenar sebelum kita nak menghasilkan uh, prototipe kan, uh, jadi kita tahu gambaran sebenar dapat tahu membantu kita untuk mencari keseimbangan reka bentuk struktur reka bentuk yang kita nak bina. Itulah contoh jawapannya. Okay, ini perbandingan model olokan, mockup, uh, sorry, eh, salah eja ni. Uh, model fungsi dan prototype. Okay. Jadi kat sini, uh, ni adalah perbezaan dia. Yang ini adalah yang kita buat dalam kerja, kursus dibuat selepas model dibina saiz sebenar, bahan sebenar dan berfungsi benar. Okey, seterusnya bab lukisan kerja. Okey, bab lukisan kerja ni pun dah masuk a uh, okey, dah pernah masuklah dalam praktis kita juga. Sistem mendimensi ni ada dua ya, sistem eka arah dan sistem jejang. Kena faham eh. Uh, yang ini sistem eka arah ni adalah a uh, wording dia ni, apa kata nombor ni ditulis dalam satu arah yang sama. Maksudnya menegak. Jadi dia adalah sistem eka arah. Semua dimensi dibaca dari bawah Ia mudah dibaca dan ditulis Okey, Kalau sistem terjajar Ialah dia menyengit lah Dia boleh sengit Dia boleh sengit ke sana Dia boleh uh, Tapi selalunya tulisan tu adalah Dia keluar daripada garisan ni Kan 495 kan uh, Dia keluar daripada garisan ni Dia menegak sini Kalau sini garisan uh, Di tepi sana 275 dalam kaedah macam ni Ha, jadi contohlah kalau disuruh lukis pendamensian. Contoh ini lima puluh. Jadi awak tulis lah. Lima ha, puluh. Kalau sistem eka arah, mesti tegak lah. Tegak macam ni. Lima puluh. Kan? Macam ni. Lima ha, puluh. Tapi kalau yang terjajah, buat saya, saya ingat ada garisan lah. Okay? Okay? Okey, kita ada tiga jenis lukisan kerja iaitu lukisan ortografik. Uh, kena tahu unjuran sudut pertama dan unjuran sudut ketiga macam mana. Lukisan isometri, lukisan pemasangan, lukisan ceraian. Eh. Okey, komponen dimensi uh, kena tahu ni, ini adalah garisan dimensi, ni garisan tambahan, ni ruang kelegaan. Uh, kalau macam tanda ni, ini apa? Ini adalah diameter. Bulatan ni diameter dia 80. Ini R ni adalah je jari. Eh, tu kena ingat eh. Okay. Seterusnya kita pergi bab tingkatan 5 iaitu uh, ada 8 bab juga. Okay, bab 1 dia lukisan terbantu komputer. Okay, kita fokus kepada ikon perintah asas. Okay? Uh, kita fokus kepada ikon perintah asas. Kena tahu uh, ikon dia, bentuk ikon dia dan keterangan dia lah. Uh, garisan lurus macam mana, bulatan macam mana. Okay. Mendimensi macam mana, lengkup macam mana. Right. So, perisian CAD. Perisian CAD ni, uh, sebenarnya perisian cat. Perisian cat ni tambahan lah uh, sebenarnya. nasib kalau keluar tu Alhamdulillah kalau awak ingat lah. Uh, kan? jadi, ini adalah perisian AutoCAD. Okey, So, ini solid work. Ini adalah inventor. So, yang lain tu sketchup semua kena. Kurang-kurangnya awak tahulah kalau keluar tu rezeki lah. Okay, next ialah bab 2. Okey, untuk soalan bahan dan peralatan, uh, a bagi gambar ataupun bahan dan kita kena tahu sifat bahan tersebut. Contoh Zek ni adalah mata apa? Uh, ini adalah jigsaw kan. Jigsaw ke bukan? Uh, jigsaw kan. Uh, jadi uh, mata jigsaw ni diperbuat daripada bahan apa kan? Kita belajar apa? keluli ada banyak kan. Ha, jadi ini keluli berkelajuan tinggi sebab dia mata mata pisau ataupun mata gerudi kan. Ha, sifat bahan dia apa? keras kuat. Nah ha, macam itulah. Okay. Dan uh, yang kita kena fokus ialah langkah keselamatan eh. Kena ingat langkah keselamatan penggunaan alatan ataupun penggunaan mesin. Dalam buku teks banyak ada sebelum, semasa, selepas. Jadi fokus uh, soalan tu tanya apa Contoh dia menunjukkan sebuah Hendak memulakan kerja Jadi sebelum lah kan aa, Jadi apa langkah ke keselamatan diri uh, kerja Sedang melakukan kerja Jadi itu adalah semasa aa, Bergantung kepada situasi gambar Ataupun soalan Ditanya tu apa aa, Contoh ya Ini tiga langkah ke keselamatan Menggunakan mesin apa aa, Mesin apa pula Kalau mesin uh, Gegaji jik ni Jigsaw ni Kena pakai sarung tangan, pelindung mata, pastikan mata gergaji setajam, tidak menekan mesin terlalu kuat. Pastikan mesin berhenti beroperasi sebelum menarik dan mengangkatnya daripada bahan kerja bagi mengelakkan mata gergaji itu patah. Kan, Besin, bersihkan mesin setelah digunakan. So, dia lebih kurang je semua. Sekurang-kurangnya awak tahu sedikit ataupun awak tahu salah satu yang boleh digunakan pakai untuk semua peralatan. Hmm, kan? Okey contoh yang boleh diguna pakai itu contoh macam lah pastikan anda memakai pakaian keselamatan seperti pelindung mata, pelindung telinga, apron boleh diguna pakai juga kan untuk semua peralatan. Okey jelas ya. Eh? Okey untuk sistem untuk bab sistem ni kemungkinan dia keluar untuk untuk gear lah kiraan. Okey komponen eh? sistem mekanikal, takal dan gear. Okey jadi kat sini mungkin kalau soalan ini, dia kata hitungkan Hitung bilangan putaran A dan jika takat B, B M1 pusingan lengkap Ini dia lengkap daripada sini, pusing sini Tapi ini dah pusing berapa kali Jadi dia bagi B ni ialah 30 cm Ini 10 cm, jadi 30 bagi 10 3, jadi berapa kali putaran A tiga kali. Ha, simple je sebenarnya. Jangan tertekan ataupun uh, tengok soalan dah takut. Ha, awak cuba baca soalan apa kehendak soalan. Sebenarnya senang je, mudah je. Sama ada darab ataupun bagi. Okey, selain itu komponen macam cikgu cakap sebelum ni, komponen bukan saja kena hafal simbol komponen. Awak kena kenal gambar komponen tu. Ha, ni apa? Ni gambar transistor eh. Ha, ni transistor. So transistor, ha, ni namalah transistor. Mungkin ditanya ha, simbol dia. Ha, kan? Ha, yang ni apa? Ini LED, ini perintah, ini bateri. Kena tahu. Kena tahu. Dalam modul semua ada gambar dan awak buat simbol dan fungsi kan? Ha, kena tahu. Okey, bab pembinaan dan pengujian model berfungsi dan prototaip. Okey, kita tahu yang ni soalan sangat popular dan setiap tahun, setiap periksa 4-4 awak tahu benda ni ujian makmal dengan ujian parameter. Ujian makmal ni dilakukan dalam makmal bengkel menggunakan peralatan dan kelengkapan tertentu. Kan? Itu adalah ujian makmal, demikian dan apa semua. Tapi bila keadaan sebenar, dalam situasi yang sebenar itu adalah ujian parameter. Okay, seterusnya kena ingat juga cara alih lah. Cetak alih ni eh. Ha, kalau lonjong, uh, mula dan tamat proses. Kalau bulat ialah sambungan. Kalau sengit ni adalah input, proses dan output. Ha, semoga tahulah. Yang ni adalah penilaian. Bila penilaian ni, dia selalunya ada swap balik. Uh, so, ini adalah diamond lah. Dan dia ada ya sini dan tidak sini. Maksudnya, pengujian awal prototip. Ya. Dia akan terus ke penambahbaikan Tapi jika pengujian tu tidak berjaya Mungkin dia akan patah balik That's why dia ada swap balik ke atas Ok seterusnya bab 5 Penjenamaan produk Penjenamaan produk ni uh, Ada kategori produk pengguna kan uh, Disport uh, Adalah produk pengguna lah Jadi awak tahulah keperluan asas, istimewa dan boleh belah Kena tahulah semua tu eh Keperluan asas ni yang kerap dibelilah uh, Yang uh, Keperluan kan uh, Murah istimewa macam mana, beli belah macam mana. So fokus balik dan cikgu juga ada suruh awak ingat balik kan kategori produk industri kan sebab produk industri tak pernah keluar. Jadi mungkin mungkin bolehlah awak ingat eh produk industri ni ada pemasangan aksesori, bahan mentah, bahan komponen bekalan. So kena tahu setiap satu tu apa benda ni. Okey, bab enam pemasangan produk kena tahu apa ni? rumus kos pengeluaran ialah kos bahan campur kos upah campur kos overhead. Kos pengeluaran juga kalau dalam buku teks adalah kos tetap dengan kos berubah. Kan? Ha, kalau kos berubah tu apa? Kos tetap tu apa? Kos berubah ialah bil air, bil upah, bahan mentah sebab bahan mentah upah ni bergantung kepada bahan mentah ni bergantung kepada kita nak hasilkan produk tu 100 200,000 ha, kan jadi kos kos berubah dia akan berubah lah kos tetap tu akan berubah lah okay? kos yang tidak berubah ialah seperti mesin sewa bangunan tanah yang tetap berada di situ saja. mesin tu kat situ je kan macam tu okay, jenis logo eh, logo ada tiga logo huruf simbol dan representasi ataupun kombinasi Beza dia ialah huruf lah huruf adalah huruf Kombinasi adalah gabungan huruf dan simbol Simbol adalah bentuk sahaja ni simbol Okey jelas itu senang je ke okay, bentuk jenama Ada empat Okey macam uh, seperti yang kita belajar kan Kita ingat dalam bahasa ini selain mudah Brain name, brain mark, trick, trade character, trademark mark Brain name ni yang nama lah Brain mark ni untuk simbol sahaja Kan uh. Uh, kalau trait character nama uh, yang berbentuk nama orang kan uh, Ramli Girl macam tu kan trademark ni adalah yang ada simbol R lah uh, ataupun TM hmm, okay. next ialah uh, tahu apa yang terkandung dalam kandungan brochure dan apa yang terkandung dalam kandungan uh, menu pengguna brochure awak ingat balik je okay, dalam brochure kita, kita ada nama produk gambar produk ada harga, ada logo, ada slogan betul tak? Ha, dalam dalam brosur yang awak buat takkan tak ingat. Okey, ha, dalam tu mesti ada maklumat pengeluar. Ha, kau tak nak beli kat mana? Ha, ada maklumat pengeluar ni mungkin alamat, nombor telefon, ha, email pun boleh. IG, TikTok, ha, spek spesifikasi produk ni mungkin kilogram, gram, ha, berat dia ke apa semua, ha, penerangan produk mungkin ada sedikit penerangan produk yang awak berikan. Uh, Perdana Menteri kalau awak jual keripik, keripik tu rangup, uh, uh rangup lah apalah, macam itulah. Okay. Okay. Untuk manual pengguna, okay, kita, uh, ada empat benda ni saja. Mesti ada arahan pemasangan, ada cara penggunaan. Sebab manual pengguna ni kan cara kita nak memasang, kan? Ah? cara penggunaan penyelenggaraan ni macam nak simpan balik, nak bersihkan uh, ah, tu. dan tips keselamatan untuk bab tujuh, harta intelek okey fokus kepada harta inteleklah pembahagian harta intelek hak cipta dengan harta industri hak cipta ni apa hak cipta yang terpelihara seperti apa filem uh, muzik yang uh, itulah okey kalau harta industri pattern cap dagangan reka bentuk industri petunjuk geografi petunjuk geografi reka bentuk susun atau tempat padu so yang tu kena ingatlah Okey, lagi satu, susunan dokumentasi ni biasa keluarlah. Kan ada tajuk, latar belakang, semua dan sampai lapiran. Jadi yang paling penting tu apa yang terkandung dalam deskripsi projek. Apa yang terkandung dalam deskripsi projek ialah bahan dan komponen yang digunakan. Lukisan kerja. Ha, nampak tak? Benda ni yang kita ada label dalam, yang eh, kita buat dalam folio. Ha, langkah dan teknik pembuatan tu tak adalah pengujian. Okey. Eh, bahan dan komponen serta lukisan kerja. Okey, yang ini adalah cara penulisan bibliografi laman web kita target. Okey, untuk laman web, ini adalah cara penulisannya. Okey, mula-mula adalah nama pengarang, tarikh tahun diterbitkan, lepas tu judul rencana mesti lagi talik sengit, ditulis sengit, dimuat pada tarikh bahan akses dan alamat URL alamat URL adalah paling yang terakhir. Jadi ini contohlah soalan dia. So kena ingat. Nama pengarang. Uh, nama pengarang, judul rencana. Lepas tu, uh, uh, tarikh. Kemudian, alamat URL. Ini pun samalah. Okay. Uh, ini pun sama. Jadi kena ambil maklumat dalam ni. Masukkan ke dalam. Eh, Okay. So untuk bahagian B eh, untuk bahagian B kita macam biasa kita ada empat soalan. Soalan pertama aplikasi, soalan kedua analisis, soalan ketiga penilaian atau perbandingan, soalan keempat dia kecuali. Okey untuk soalan satu aplikasi, aplikasi ni mungkin boleh keluar soalan uh, untuk sistem, simbol, komponen. So kena tahu macam cikgu cakap uh, kena tahu simbol komponen elektrik elektronik sebab itu yang target keluar untuk tahun ini. Uh, jadi soalan macam soalan trial hari tu fokus balik. Uh, disuruh lukis simbol komponen, lengkapkan lita dengan simbol komponen serta fungsi operasi lita. Okay. Uh, yang ini contohlah contoh ni S1, S2, sini ada apa? lampu L2 sini apa? motor, sini perintah bolara, sini pun uh, ada lampu lagi satu. Okey, uh, ini apa? sumber AC ataupun DC. AC ni adalah voltan yang tinggi. DC adalah bateri. Okey, ini contoh untuk trial hari tu. Jadi cikgu harap kamu ah uh, semak balik jawapan dan cara menjawab dia ya. Eh. Okey, untuk soalan kedua, analisis. Okey, analisis bahan dan sifat bahan. Okey, maksudnya dia bagi satu gambar produk seperti ini, macam ni lah. So, dia labelkan X tu plastik, Y tu kena dua Jadi, apakah sifat-sifat plastik, kekuatan plastik? Apakah kekuatan keluli berkarbon rendah? Ha, hmm, macam tu. Jadi, kita menganalisis sifat bahan tersebut lah. Okay. Soalan ketiga, penilaian atau perbandingan. Dia ya, macam biasalah membandingkan dua jenis produk. Contohnya dapur erotik versus dapur gas. Contohlah uh, membanding berdasarkan faktor reka bentuk, faktor pembinaan reka bentuk yang diberi. Okey, kalau kat situ ditulis 9 markah, 4 poin kan? 4 kali 2, 8 tambah 1 poin pemilihan, 9 markah. Okey, yang tu awak tahulah Cuma kat sini cikgu nasihatkan Semua orang dah tahu menjawab macam mana Kena Beri ekstra Satu jawapan untuk Selamatkan awak Boleh? Semua orang kena uh, Beri satu ekstra jawapan Kalah pun tak apa uh, Kalah pun tak apa uh, Kalah tu bermaksud Contohlah ini lebih berat Tapi kita boleh cakap dia lebih serius Contohlah kalau kita kata P ni dah menang Tiba-tiba uh, untuk satu poin extra jawapan ni Kita bagi Q menang pun tak apa Boleh Faham? Okey, cara menjawab ingat lagi tak? Uh, yang iaitu kalau awak tak ingat Awak tengok slide yang cikgu bagi uh, Teknik menjawab yang KL tu uh, Tolonglah dengar tu balik eh Tolong dengar tu balik Okey, lepas tu kan, uh, Boleh juga soalan keluar macam ni Soalan keluar macam ni Terangkan faktor pemilihan reka bentuk kerusi uh, kan? Selalunya dia bagi garis banyak. Dia beri garis banyak ni, kita yang menentukan kita nak letak fungsi ke, kita nak letak keselamatan ke, kita nak letak ekonomi ke, macam tu. Tapi apabila soalan dia beri, kita kena jawab berdasarkan yang dia beri. Dia nak teknik pembuatan, jadi awak kena menerangkan teknik pembuatan berdasarkan produk. kalau ekonomi, menerangkan apa, dekat mana ergonomik tu untuk awak cerita. Uh, macam tu, jadi kena betul-betul lah tahu ergonomik tu apa, nilai estetik tu apa, okey? Okey, untuk soalan keempat, soalan reka ciptaan uh, Kita target mungkin mencipta produk lah, uh, pun kata produk bahan terbuang Apa sekali soalan pun, apa yang terjadi sekali pun, keluar apa pun Yang pasti kita kena baca arahan soalan tu Kita tahu, kenal pasti masalah apa Gambar dan uh, ayat yang diberi Apa masalah yang dihadapi Lepas tu baca soalan semua uh, Mungkin kita dikedaki buat lakaran air Lakaran air dia mesti lukisan 3D lah sama ada perspektif atau tak bergantung kepada soalan dia minta tak Kalau soalan tu minta untuk dilukis dalam lukisan perspektif Kena aku, kena lukis Dapat sedikit perspektif pun tak apa Dapat kecil mengecil sikit pun dah kira perspektif, jangan risau Okey, okay, lakaran idea Perkembangan idea Lakaran idea ni dilukislah lakaran idea Perkembangan idea ni ada anak panah dia, selepas A, B, selepas B, C. Sintesis adalah produk A campur produk B jadi C. Itu adalah sintesis. Ataupun anda dikendaki melukis lukisan persembahan bahan macam 4.1. Lukis secara perspektif, ada background, ada latar belakang, ada bayang-bayang, ada tonal warna. Jadi jangan lupa bawa pensel warna. Okey, kata tugas-kata tugas dia contohlah kalau nyatakan ni selalunya satu markah terangkan, jelaskan, justifikasi semua adalah dua markah sebab mesti ada fakta dan alasan. Okey. Okay, fakta tu kita buat daripada rajah ataupun situasi, alasan ni kita bagi informasi mengenai apa yang telah kita terangkan pada rajah tersebut. Ha, kita kita elaborate lagi ah ha, macam tu. Okey. Apa yang dia maksudkan dengan pengubahsuaian? Kalau soalan kata ubah suai, ubah suai ni apa saja boleh diubah. Ubah suai rupa, bentuk boleh ubah. Tapi cikgu nasihatkan janganlah terlampau drastik awak ubah, eh. Contoh kalau botol air tu bulat. Tiba kau ubah jadi bentuk bintang, jauh sangatlah. Kau buat curve-curve sikit. Okey okeylah, faham tak? Jangan terlampau berubah yang besar berubah suai ni mungkin dia jadikan saiz dibesarkan supaya lebih ruang untuk menanam pelbagai jenis pokok ha, macam tu. Menambah panjang batang pelaras yang boleh diubah suai panjang dan pendek. so eh aa, fokus kepada perubahan kepada faktor pembinaan seperti kefungsian bahan ergonomik dan mesra pengguna. Okay. Kalau penambahbaikan, dia tidak mengubah bentuk dan fungsi asal. Jangan ubah apa-apa. Dia hanya menambah aksesori pada produk tersebut. Contohnya, kita nak tambah getah pada pemegang. Ha, botol air itu ada gambar botol air. Tiba-tiba awak cakap, nah, kalau seorang kata tambah. Buat penambahbaikan. Ha. Nah, buat penambahbaikan, kita tambah aksesori pada botol tersebut. Kita tambah ha, tali kalau tak ada tali. Uh, ha, macam tu. Okey, menambah roda pada produk akan memudahkan pengendalian, menambah penutup agar tidak mudah untuk dimasuki habuk. Ha, macam itu.